A'udzubillahi minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Afandi bin Yusuf, Ketua Pergerakan Pemuda Amno bahagian Rantau Panjang mewakili Badan Perhubungan Amno Negeri Kelantan. Alhamdulillah kita memanjatkan kalimah syukur ke Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat kurniaannya yang membolehkan kita mengikuti perhimpunan agung pada tahun ini dan alhamdulillah juga kerana kita telah diberi peluang untuk mendengar pembentangan dan hujah-hujah yang telah dikemukakan oleh para pembahas sebelum saya jika kita perhatikan di sebalik ucapan pembahas sebelum saya, ada dua perkara pokok yang paling penting. Yang pertama sekali kita lihat AMNO begitu serius sekali dalam membicarakan hal ehwal yang menyentuh soal memperkasakan orang Melayu. Dan AMNO juga mengulangi bahawa jaminan bangsa-bangsa lain tetap mendapat hak keadilan yang sepatutnya. Yang kedua, kita melihat juga bahawa perjuangan UMNO berteraskan kepada istiqamah. Istiqamah dalam erti kata mempertahankan hak-hak orang Melayu dan hak-hak umat Islam di Malaysia. Perkara ini disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Innal ladzina qalu rabbunallah summastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa ubshiru bil jannati allati kuntum tu'adun sarakallahu alazim Allah Subhanahu wa taala berfirman sesungguhnya orang-orang yang mengatakan rabbunallah tuhan kami ialah Allah dia mengaku dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala summastaqamu Kemudian dia beristiqamah. Apa maksud istiqamah? Maksudnya mempunyai pendirian konsisten, tetap teguh. Golongan ini dijanjikan Allah, tatanazzalu alaihimul malaikah. Allah bantu golongan yang istiqamah ini dengan tentera-tentera daripada langit wa ubshiruhu bil jannati allati kuntum tu'adun dan Allah menjanjikan syurga di hari akhirat nanti. Tuan-tuan, para perwakilan dan pemerhati sekalian. Saya menyentuh persoalan istiqamah ini kerana parti kita, AMNO, sejak ditubuhkan 1946 sehingga sekarang sudah lebih 60 tahun Perjuangan AMNO, prinsip AMNO tetap tidak, tidak berubah. Konsisten. Tetapi PAS dan parti pembangkang sentiasa berubah. Boleh kita katakan mereka itu parti kluklek. Ya. Sebagai contoh, kalau dahulu mereka mengatakan perkongsian kuasa dengan bukan Islam sebagai kafe dan sebagainya. Kita sudah lakukan tahun 1957. Tetapi pada tahun 2008, baru mereka terjumpa kitab dan hujah mereka keluar. Dia kata tak apa, tidak ada masalah. Kita boleh berkompromi dengan bukan Islam kerana Nabi pun berkompromi dengan bukan Islam ketika memerintah negara Madinah. Maksudnya PAS terkebelakang. Tertinggal 50 tahun di belakang UMNO tahun 2008 baru mereka sedar kenapa kerana mereka tidak konsisten dan sentiasa berubah-ubah tuan-tuan alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah menganugerahkan kita berada dalam amnu bersama-sama berjuang dalam amnu dan parti kita tetap dengan pendirian kita berjuang untuk mempertahankan bangsa Melayu dan juga umat Islam di Malaysia. Yang keduanya saya mengucapkan tahniah kepada UMNO kerana berjaya mengadakan seminar penghayatan wasatiah. Wakazalikannya ja alnaqum ummatan wasata litakunu syuhada alnas. Yang mana pendekatan ini diakini berjaya memberi keseimbangan dan keadilan dalam pemerintahan. Cadangan saya supaya pendekatan ini diteruskan bukan saja buat untuk peringkat amno di peringkat pusat tetapi diturunkan ke setiap agensi kerajaan jabatan-jabatan IPTA IPTS seterusnya bahagian dan cawangan. Kerana apa? Kerana dasar wasatiyah ini menampakkan kejayaan kita. Sejak daripada dulu perjuangan amno dengan dasar wasatiyah berjaya menyatupadukan rakyat. Berjaya membentuk rakyat Malaysia yang bertolak ansur, hormat menghormati dan juga saling sayang menyayangi dalam apa jua keadaan sekalipun. Dan pendekatan ini kalau kita buat secara lebih lanjut turun ke bawah dan sebagainya, ia boleh menjelaskan kepada rakyat siapakah sebenarnya yang berjuang untuk Islam sama ada kerajaan Amnu Barisan Nasional ataupun parti pembangkang. Untuk menjawab persoalan ini Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam satu firman. Di kita lihat firman Allah ini. Allah sebut Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qad nazzala ala alaikum fil kitab. An iza sami'tum ayatil lahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi haditsin ghairihi. Innakum idhan mislahum. Inna Allah jami'ul munafikina wal kafirina fi jahannama jami'ah. Ayat ini surah An-Nisa 140. Yang mana Allah sebut sesungguhnya diturunkan Al-Quran. Apabila diperdengarkan ayat-ayat Al-Quran. Dua sifat manusia yang Allah sebut. Yukfaru biha. Pertama manusia ini apabila diperdengarkan kalimah Allah dia akan mengingkari. Dia akan mendusta. Dia akan membelakangi perintah Allah. Yukfaru biha. Kalau kita lihat parti-parti yang ada dalam Malaysia ini, siapa yang mengingkari, menentang apabila disebut negara Islam? DAP. Ya? DAP kata langkah mayat dia dulu kalau nak laksanakan Islam. Yukfaru biha. Wayustahza'u biha. Ya? Maksudnya mempermain-mainkan memperolok-olokkan apabila dibacakan kalimah Allah kan tidak tidak menghormati bahkan mereka berceramah membaca al-Quran secara main-main ceramah di masjid masuk dengan pakaian yang tidak senonoh tokoh wanita mereka masuk ke masjid dengan berpakaian seksi tuan-tuan mempermain-mainkan agihan zakat ditokong tuan-tuan bahkan rakan kongsi mereka bau ini ketika memimpin bersih Dinobatkan sebagai Panglima, dinobatkan sebagai Imam, sebagai Ketua. Akhirnya pemimpin yang mereka angkat Ambiga ini akhirnya menjadi pendokong dan pendokong liwat LGBT, liwat gay, apa ni uh, seks dan sebagainya lah, seks bebas dan sebagainya. Jadi ini pemimpin mereka. Jadi golongan ini istihza wa yustahza'u biha mereka mempermain-mainkan al-Quran mereka mempermain-mainkan agama Islam Allah sebut fala taq'udu ma'ahum kamu jangan duduk bersama-sama dengan mereka maksudnya kalaulah DAP mempermain-mainkan Islam Ambiga mempermain-mainkan Islam kenapa PAS masih lagi sanggup berskongkol duduk dengan mereka Fala taq'udu ma'ahum. Allah sebut jangan duduk berskongkol dengan mereka. Jelas dalam Al-Quran. Tetapi adakah pas tidak membaca Al-Quran? Innakum izan misluhum. Sekiranya kamu duduk bersama dengan mereka, kata Allah, kamu pun sama juga dengan mereka. Dua kali lima sahaja. Ayat ini cukup jelas. Bahawasanya PAS bersekongkol dengan DAP dan PKR menepati ayat ini. Golongan yang menghina Islam, mencabar kewibawaan Islam, mempermain-mainkan Islam, mempersendakan kalimah Allah. PAS bersekongkol dengan mereka. Allah kata, Fala Jangan duduk bersama dengan mereka. Innakum izan mislahum. Kalau kamu duduk juga, kamu pun seperti mereka juga, kata Allah. Inna Allah ha munafikin wal kafirin fi jahannam jami'ah. Sesungguhnya orang-orang yang bersama dengan mereka tergolong dalam golongan munafik dan golongan kafir yang akhirnya akan diturunkan ke dalam neraka jahannam keseluruhannya. Tuan-tuan, sidang perwakilan yang dirahmati Allah sekalian. Perkara yang kedua yang ingin dibahaskan pada hari ini ialah berkenaan dengan negara kebajikan. Pakatan Rakyat menawarkan pakej negara kebajikan. Saya sebagai orang Kelantan, ya, duduk di negeri Kelantan, merasa bagaimana dipimpin oleh PAS selama 21 tahun. Apa maknanya erti negara kebajikan ini? Ia boleh diertikan sebagai dasar yang membawa kebaikan, kebajikan dan keselamatan kepada umat dunia dan akhirat. Kita berdoa, Rabbana atina fid dunia hasanah, wa fil akhirati hasanah wa kina azabannar berikan kami hasanah di dunia dan hasanah di akhirat apa yang diterima oleh rakyat kelantan tuan-tuan 21 tahun hiv kadar pengidap hiv di kelantan menjadi juara tertinggi di malaysia selama 3 tahun berturut-turut ini penyakit tuan-tuan penyakit yang dibawa oleh pas tidak ada keberkatan tidak ada kerahmatan. Akhirnya 21 tahun pas menjadi juara negeri yang terbanyak pengidap HIV. Adakah itu negara kebajikan? Negeri kebajikan? Begitu juga masalah air. 21 tahun rakyat Kelantan bagi peluang kepada PAS kepada kepimpinan Menteri Besar untuk menyelesaikan masalah air sampai sekarang air masih lagi berkarat. Adakah itu negara kebajikan? Bagi enam ratus juta pada mereka pun Duit lesap entah ke mana kita tak tahu dia buat apa Dan mereka berjanji Nak selesaikan masalah air pada 2027 16 tahun dari sekarang Lamanya tuan-tuan Duit dah habis enam ratus juta Dia minta sehingga 2027 baru masalah air di Kelantan boleh selesai Ini dia tuan-tuan Adakah itu negeri kebajikan? Lebih-lebih lagi pada hari ini kita lihat kadar jenayah, gejala sosial yang lebih teruk jika nak dibandingkan dengan negeri-negeri yang lain. Oleh yang demikian, ini merupakan penyakit-penyakit yang telah dibawa oleh PAS di Kelantan oleh seorang menteri besar yang sudah beromong begitu lanjut, besar sudah 21 tahun, maka Amnon Kelantan menggesa supaya menteri besar ini berundur dan menyerahkan mandat kepimpinan kepada AMNO dan Barisan Nasional. Cukuplah. Cukup. Dulu Menteri Besar Kelantan kata, Tuan Mahathir bila nak berhenti? Tuan Mahathir dah berhenti. Lepas tu dia tanya Pak Lah pula, bila nak berhenti? Tuan Pak Lah pun sudah berhenti. Sekarang ni Perdana Menteri ketiga, tetapi Menteri Besar Kelantan masih tidak mahu berhenti walaupun umur sudah tua, tuan-tuan. Jadi boleh berundurlah. Bagilah peluang kepada orang lain pula. Orang lain pun nak merasa juga jadi menteri besar. Negara kebajikan ataupun negeri kebajikan. Model yang paling ideal dalam sejarah Islam ialah Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Kepimpinan Khalifah Umar bin Abdul Aziz berada di kemuncaknya, kemuncak keagungan dan kegemilangan umat Islam. Semasa Khalifah Umar bin Abdul Aziz menjadi gubernur di Madinah ya. Khalifah Umar hidup dengan begitu Begitu mewahlah mengikut sejarahnya sehingga apabila Umar Abdul Aziz pergi ke pasar Madinah, penduduk juga masyarakat di Madinah itu sudah menghidu bau haruman yang dipakai oleh Umar ketika dia jadi gubernur. Tetapi apabila dilantik menjadi khalifah, segala harta, segala kemewahan, segala milikan yang dimilikinya dikembalikan kepada negara dan digunakan untuk kepentingan rakyat. Kalau nak cari orang miskin Penerima zakat Di zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz Amat sukar dicari ganti Amat sukar dicari untuk Diberikan zakat Tetapi kalau nak bandingkan Umar bin Abdul Aziz Dengan kepimpinan kerajaan Kelantan ini Jauh panggang dari api Kalau itulah negeri kebajikan Yang diperjuangkan oleh mereka Yang terakhir Datuk Timbalan pun masih tetap ya berkenaan dengan perjuangan kita, perjuangan AMNO, perjuangan Barisan Nasional. Kita sudah tahu bahawasanya setiap perjuangan perlukan kepada keikhlasan. Perjuangan perlukan kepada pengorbanan. Kalau kita lihat perjuangan AMNO sejak daripada ditubuhkan mendapat mandat yang begitu besar kerana rakyat melihat tokoh-tokoh terdahulu berjuang dengan keringat yang bersungguh-sungguh membela rakyat. Dengan semangat yang dilihat oleh rakyat, mereka bersungguh turun bertemu dengan rakyat. Kalau kita melihat juga sejarah Islam yang boleh dijadikan panduan. Kenapa umat Islam pernah kalah dalam satu peperangan, iaitu peperangan Uhud? Kenapa kalah? Apakah sebab-sebab kekalahan umat Islam bersama dengan Rasulullah di ketika itu dalam peperangan Uhud? Ada sebabnya dan inilah sebab yang kita bimbang akan menimpa AMNO, akan menimpa Barisan Nasional. Ketika Rasulullah memimpin tentera Islam keluar ke Bukit Uhud untuk berhadapan dengan 3000 tentera Quraisy, Rasulullah hanya bawa 1000 sahaja tentera Islam. Rasulullah pesan 50 orang pemanah berkubu di atas Bukit Uhud jangan turun wala apa berlaku sekalipun. Kamu berkubur di situ sehingga datang arahan baru. Maka lima puluh pun duduklah di situ. Berperanglah umat Islam dengan tentera Quraisy dalam pusingan pertama. Dalam pusingan pertama, tentera Islam telah menang. Dan apabila lima puluh orang pemanah atas bukit tengok, harta-harta ghanimah bertaburan di bawah bukit, mereka hilang sabar. Mereka hilang sabar dengan harta-harta rampasan tadi harta-harta yang zahir di hadapan mata dan mereka lupa dengan arahan pucuk pimpinan amanat ketua presiden di ketika itu iaitu Rasulullah lalu mereka turun tinggalkan bukit dan di ketika itu jugalah Khalid bin Al-Walid penglima Quraisy di ketika itu Khalid bin Al-Walid belum lagi masuk Islam dia pergi ke belakang bukit bawa tentera dia rampas kedudukan letak pemanah-pemanah dia pula atas bukit akhirnya siri kedua peperangan Uhud tentera-tentera Islam kalah dan kecundang. Inilah satu-satunya peperangan yang Islam kalah menentang musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pengajaran kepada kita. Arahan ketua, arahan presiden perlu ditaati. Assam wa ta'ah alal mar'il muslim fima ahabba wa kariha. Kata Nabi, ta'at bagi orang Islam sama ada dalam perkara suka ataupun tidak suka. Itu. Jadinya, ketaatan ini cukup penting. Jika kita tidak taat, mana-mana arahan, bahkan kalau ada arahan, kita cakap pula di belakang. Bantai pula apa-apa jua keputusan yang telah dibuat oleh pucuk pimpinan. Kesimpulannya dalam bab ketaatan ini. Kita melihat sebagai satu contoh. Satu contoh apabila kerajaan kita menghapuskan ISA. Maka orang kita banyak pula bercakap Sedangkan keputusan ulil amri, keputusan hakim, keputusan presiden, keputusan perdana menteri kalau mengikut nabi izajtahadal hakim. Apabila berijtihad seseorang hakim fa asaba. As Jika benar ijtihad dia, falahu ajrani. Dua pahala, dua ganjaran dia dapat. Fa in ah. Jika salah ijtihad dia, falahu ajrun wahid. Baginya dapat pahala juga. Maksudnya salah ke betul ke ijtihad pemimpin kita, ketua negara kita, perdana menteri kita betul dapat dua, salah dapat satu. Inilah dia pegangan orang AMNO, ketaatan kita kepada pemimpin kita, kepada arahan ketua kita mestilah berdasarkan kepada asam sam wa ta'ah, ketaatan dan juga taat insya-Allah parti AMNO akan berjaya dan dapat mengekalkan kuasa dalam negara kita cinta dan kasih pada parti sebagaimana yang disebutkan oleh Yang Amat Berhormat Presiden insya-Allah kita sematkan dalam hati dalam jiwa kita insya-Allah perjuangan AMNO akan dirahmati Islam tetap dipertahankan bangsa Melayu tetap diperkasakan dan insya-Allah rakyat akan menerima kita untuk penggal ini dan penggal-penggal seterusnya insya-Allah